nak gunakan whipping cream powder ni dengan menggunakan whipping cream gadget. Okay, so kita buat ratio 1 gram dengan 200 ml air sejuk tau. 1 gram whipping cream powder dengan 200 ml air sejuk. Okay, sebab masuk dengan whipping cream powder, korang boleh kacau terus, tapi kalau ada frontal lagi better lah. Kita frontal sekejap. Tak boleh sampai kembang, boleh sampai seperti macam ni. Kita akan masuk dalam dispenser. Masuk sampai habis. Tutup dia. So ni bulat dia lah untuk gadget whipping cream tu. So kita pakai bulat. Masuk bulat dalam ni. After that, ni kita dah ikat kuat. Kita akan tekan dia macam ni. Make sure kita tekan sampai ada bunyi tau. Okay. So kita goncang. Kalau goncang tu agak-agak berapa lama? Goncang sampai dia kembang. Macam nak tahu dia dah kembang? So kalau kita goncang sampai dia tak ada macam bunyi liquid, maksudnya dia dah kembang. Make sure nak tekan dia dengan tekan kuat-kuat, nanti dia akan timbul.